Welcome on my channel. Sulaiman. Assalamualaikum. Selamat pagi semuanya. Good morning from South Korea. Annyeonghaseyo. Today in the morning, we want to go into garden. Malam semalam snow turun. Tapi kita tidurlah bang. Tak ada rezeki lah. Yeah, nak tengok snow turun. Tak apa. Today, Mam bawa Abang pergi jalan-jalan, ya? Yeah? Sambil tu, kita boleh tengok snow tu. Ha. Okay, sebelum tu, kita kena prepare betul-betul untuk yourself. Okay, especially your dress. Okay, memakai pakaian yang selesa. Okay. Ha. Dan juga, ini adalah tambahan. Okay, ini adalah hot pack. Okay, ini sangat-sangat recommended dan berfunction lah for kids and yourself. Okay, ini boleh letakkan mungkin di bahagian badan ataupun tangan, kaki. Macam ni. Okay, ini dah siap buka eh. Okay, so ini kita shake-shake kan. Letakkan di sini. Okay. And then another. Okay, ini shake-shake-shake. Letakkan di sini. Okay. Boleh kat mana-mana pun boleh. Lagi banyak, lagi selesa lah kita punya badan tu kan. Boleh letak bahagian belakang. Okay. So, itu sajalah. Are you okay? Kencan, ayah? Eh? Okay, goodbye. Let's go. Okay, sekarang ni kita on the way nak pergi supermarket. Kita nak cari kudap-kudap lah. Nanti kat garden ada kita kudap-kudap, ya. So, kita cari kudap-kudap abang dulu, ya. Apa tu? Snow. Selamat kat dalam tu. Dia kena kurung. Kalau time winter, sesuai lah. Suggestion, kita kena pakai yang macam ni lah, tutup. Kita kena bungkus tu. Ada dua selimut tu. Mam letak dua selimut tu abang. Yeah. Okay. Cuaca pun cantik lah. Pagi ni. Dah sampai. Alamak, Sulaiman tidur lah. Orang tidur. Okay, kudap-kudap untuk Sulaiman dah dapat. Tapi Sulaiman tidur. Apalah, tidur dulu ya. Nanti dah sampai, Mak kejut. Yang ni simpan dekat dalam ni. Okay, sekarang the way nak pergi cari mampunya kudap-kudap pula. Sulaiman. Alah, anak Sulaiman tu tidur lagi lah. Sleeping beauty lah pula dia. Yeah. Baiklah. Sejuk-sejuk ni saya seronok lah tidur. Ambil pemandangan, eh. Anak Soleh, anak Soleh tu. Sulaiman. Sulaiman tidur lagi lah. Sleeping beauty lah dia. Okay, tak apa. Kita bagi.
pagi dia tidur puas-puas ya. Feeling-feeling, mood tidur. Time winter ni adalah dia tengah feeling tidur tu ya. Seronoklah dia tidur sejuk-sejuk sambil pemandangan. Okey. Waktu dia kedai budak-budak dah sampai. Ni saya. Ni saya bodoh. Cagi sugar. Ichana. Apa lagi? Ichana. Ichana. Donat ni sangat sedap. Yang tu dia ni. Terima kasih. Kita dah sampai. We are here. Selamat. Oh, kabus lah. Oh, tu nampak. Gerak-gerak tu, mata dah buka dah tu. Oh, tahu-tahu je lah Anan Soleh ni. Dah sampai. Dah sampai, saya bangun lah, Mam. Mana ni? Syah. Tapi tak tebal lah. Banyaklah swing kat sini abang. Nak swing kat sini. Temperature menunjukkan negatif 6 sekarang. So macam inilah feel untuk negatif 6. Tengok batik tu pun tak sejuk pun membasikal lagi. So tak ada alasan lah kita kalau malas keluar ya. Janji kita pakai pakaian yang betul, yang sesuai. Hot pack tu pun sangat membantu. Tengok daun pokok pun dekat ranting tu pun dah buku apa kosong. Sini banyak dengan swing. Nampak tu semua kat sini ada swing, tapi macam-macam jenis ada. Yang warna merah tu iaitu swing khas untuk orang OKU. Okay. Assalamualaikum Nasyala tu. Good morning. Dah wake up lah saya. Kita dah sampai lah. Ada kuda-kuda untuk abang. Kuda-kuda dulu ya. Lepas sini dululah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
lah. Sedih-sedih pun saya lah, apa lagi lah. Okey. Suka makan sejuk-sejuk dekat luar ni. Miling-miling. Okay guys. Kita nak balik dah. Tadi rekod-rekod tiba-tiba handphone terpadam lah. Sebab weather sejuk sangat kan. Bateri pun dah habis dah ni. Okay, sampai sini saja kita punya sharing. Okay, Sulaiman. Okay, terima kasih semua. Selamat menonton. Terima kasih kerana terus menonton. Assalamualaikum.